ta nhau ai biết không dẫn những cái dạp trên tre nhà mình ra nào ông chú cho nhau một đồ hà na nào ông đã kêu nhau không nhau quá bằng hà na người bằng là mua chưa đến đâu nó mà nhờ là tổ này về rất là học viên đi con cũng đang đang lên jadi yang kedua pekak-pekak nanti lagi janji sebetulnya ni dinamai ni gitu kan nampak katanya wang ngoji ngoji lagi kan jadi dia kata kita itu sampai kan nak kena dia balon ni lah bisa lupa ke dia ini yang dia bapak alah paling bulan lah tau Kah leh dong. Air berjikin. Nampak. Oh, mana ibu tu beli tu mah? Kacau. Pahnya ni, beli pegawai ni mahu. Yang ke? Dua beli dia. Ujungnya lain tu. Bang, ujung tu. Kena. Thank you.
Keputusan kata hiu. Bagi cik nak je. Buat belapa lah. Buat belapa? Yang kedua, buat belapa. Ini dia 12 pun je. Dia mahu 10. Saya tayang dia ni yang bagi duit haidnya dengan tau kamali. Dia nak lagi nyanyu. Saya kira bang nas sebenarnya 12 pun. Ini saya tengok lagi. Dia. Alanya lagi loan, dia mahu 10. Ini lagi parmi dia dengan saya ni padu. Tanya parmi lain. Itu dah cok yang kiki ni. Lagi yang cakap ni.
Sekarang juga hari itu masih kan? Inan padung mijo.